Setiap pagi, kami berlangkah ke sekolah yang sama. Walau nama, budaya dan warna kulit kami berbeza. Hai. Di sinilah kami belajar, bukan sahaja ilmu, tapi juga erti memahami dan menghormati. Setiap senyuman, setiap gelak tawa, menyatukan kami tanpa syarat. Kami mungkin datang dari latar belakang yang berbeza, tapi kami berkongsi harapan yang sama untuk masa depan yang lebih baik. Warna berbeza, impian kami tetap bersama. Jom dengar pendapat kawan-kawan tentang perpaduan. Perpaduan ialah bermakna kita semua bersatu. Bersatu padu antara satu sama lain. Menghormati antara satu sama lain. Berkawan tanpa memilih kaum. 3 contoh perpaduan di sekolah. 1. Berkawan tanpa pilih kaum atau agama. 2. Belajar dan buat kerja kumpulan bersama-sama. 3. Makan bersama di kantin tanpa membezakan makanan.